boleh tekan 9. Apa ni? Want to say step 6. Oh, who's that? Terpaksa ni langgar. Hindi ko siya breakfast. Laging pa kanan lang. Laging pa right lang yung daan. Paano? Dito ko pa left. Ano kayo mag-card? Wala. Asia to. Hello. Thailand. Walang card doon? Wala. Asan yung pupunta? Mall? Card? Withdraw kayo. May withdraw ano sa gilid dito. Likat ka pa left. Tapos may withdraw ano. Ha? Oo. Tapos sabihin nyo kung saan yung pupunta. May ang tok-tok. 200 baht. 100 baht. Ayun. Withdraw kayo, $20. Basta na 130, labas ka. Happy lang ba? Ha? Basta ang 50 baht, 100 yun. Bye-bye. Much later. So alhamdulillah sekarang kita dah sampai ke Phuket. Kita dah nak berlabuh dekat area Phuket ni. So kalau korang tengok dekat belah sana tu, kita dah ada kapal Royal Caribbean. Kapal Royal Caribbean. So menandakan ya, kita dah nak sampai di Phuket. So kita akan berlabuh di Phuket ni selama 8 jam di sini. So siapa-siapa yang nak turun ke Phuket boleh turun ke Phuket, and siapa-siapa yang tak nak turun kat Phuket, kalau nak relax-relax saja dekat atas kapal pun boleh juga, tak ada masalah. Ya, so cuaca pun baik, cantik je, biru nampak kan. Memang mantap. So kalau korang nak naik kapal COSTA ni, ini antara tempat lokasi yang korang boleh pergilah, which is 4 hari 3 malam korang akan dapat pergi untuk menjelajahi Phuket. Memang best. Korang should try, and makan pun memang sangat-sangat sedap. Ya, korang should try, kita cuba. And next kapal kita akan try pula ini, Royal Caribbean. So Royal Caribbean, insya-Allah kalau ada rezeki kita akan try untuk naik pula lepas ni. Ya. Let's go explore.
Heading for high tea, break tea. Jom tengok what is the menu. Wow. One take. Jom. Ini pizza. Pizza. Tomato. Yeah. Cheese and tomato. Ni ada garlic. Dia ada manisan. That's great. Wow. High tea dia pun not bad lah. Macam ada coklat. Kari pak boleh. Nak tu makan. We are already here. Okay. Tengok lain buah-buah pun ada. Ya, buah-buah pun ada. Buah-buah pun ada. So kita try tengok makanan lain tu. Okay, yang ada. Nak ni boleh? Apa tu? What is that? Fish crab? Tambah lagi yang terbenam. Gambar sini cantik kan? Duduk sini. Ha. Boleh ni? Sunset in Phuket. Sunset in Phuket. And Phuket. So pretty. Cantik sangat view dia. Cantik sangat guys view dia. So kita tengah menikmati view sunset Phuket. Sangat-sangat best. Dan tuan ni suruh ambil gambar. Dia seronok sangat. Boleh kat masuk. Oh. Macam sedap tau. Awak ni. So yeah, kita really enjoy the Phuket day tour hari ni. Okay. Memang best. Yeah. Sunset Phuket. Woohoo. Done for sunset today. Yay. Di sana kapal Royal Caribbean. And then sana dah hujan. Yeah, nampak baik dah hujan. So dekat sini aktiviti dia banyak. Kalau korang turun ke Phuket, korang boleh main jet ski, tapi itu additional lah. Kalau nak biasa-biasa nak lepak atas kapal pun boleh. So korang boleh enjoy aktiviti atas kapal macam-macam. Yeah, everything atas kapal ni. Korang nak main sukan ke sports, nak main indoor ke, kalau korang nak dapatkan high tea pun ada juga dekat atas kapal ni. So apa yang korang nak lagi atas kapal ni, semua ada. Nak enjoy, itulah dari segi entertainment yang korang nak main tu semua bergantung kepada masing-masing. Itu yang
Seronok lah atas kapal ni. Korang boleh leisure, healing ya. So kita duduk rehat di dalam. Silakan masuk. Ini pun kita boleh main sebenarnya. Serius ah? Ini semua game-game ni boleh main. So this one antara kawasan di dalam COSTA SERENA, which is di deck 4. Kalau korang boleh tengok, ada tempat kawasan ruang lihat dan ada juga tempat macam church untuk diorang semayang lah, macam itu kalau untuk yang non-Muslim. Tapi so far, kalau korang nak pergi try untuk, malam ni kita ada pen disco, silent disco panggil. So kalau korang nak try, kat level deck 4 ni ada pen disco kat sini. After hour party pukul 12.30 malam nanti. So banyak gila aktiviti kat sini yang korang boleh try. And sebab tak pernah try macam dari segi dia punya social activity di sini kan. So kalau mana-mana yang korang berminat nak try, korang kena try. Memang best. Once upon in the life, yang gitu. Okay, jom kita explore lagi. Hey, very good. Okay guys, so this one adalah aktiviti yang korang boleh buat dekat atas kapal COSTA SERENA ni, which is ada ping-pong table ping-pong boleh main, and then table football pun boleh main dekat sini. And also kita ada juga this one, kalau korang main dekat arcade tu kan, kadang-kadang sini pun ada kan, tapi this one kena bayar lah. Okay, tapi untuk di kapal COSTA SERENA ni, kalau untuk korang nak bermain permainan ni, akan ada charges lah. Charges untuk dapatkan barangan ni adalah lebih kurang 1 USD, 1 USD per ni lah. Tak kisahlah bayar untuk berapa orang nak main, 1 USD saja untuk korang dapatkan alatan dia. So korang boleh tengok lah, macam contoh this one. Yes, boleh main, nak try main. Tapi kena bayar dulu lah, kalau tak nanti tak dapat dia punya dia punya bola apa semua tu kan, tak dapat lah. So sangat-sangat menarik guys. So kalau korang nak try, boleh main dekat sini, and then saksikan dengan tempat pool sana kan, music dia sangat-sangat enjoy. I just wanna taste it. You got the feeling you're going away. I know that you're gonna keep your good now. Know you want body, listen to your body. I want to get on it. Feeling like to see.